Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera untuk semua anak-anak murid tingkatan 1 SMK Changlun sesi 2021. Okey, saya Cikgu Sunarti binti Muhammad Razi merupakan kaunselor kamu ataupun guru bimbingan dan kaunseling kamu bagi sesi petang. Di mana sesi petang kita ada murid tingkatan 1 dan tingkatan 2. Okey, alhamdulillah hari ini kita berjaya menjalankan satu, insya-Allah kita akan jalankan satu orientasi khusus untuk kamu tingkatan 1 yang mana bagi memperkenalkan lagi SMKC kepada kamu. Mungkin ada murid-murid yang memang nampak daripada luar SMKC, lalu depan sekolah, lalu tepi sekolah dan sebagainya. Tapi mungkin ada murid-murid yang tak mengenali guru-guru yang di dalam SMKC, tak nampak secara jelas macam mana ruang-ruang yang ada di dalam SMKC. InsyaAllah kami akan bawakan untuk khusus untuk murid-murid tingkatan 1 2021. Okey, orientasi bagi murid-murid tingkatan 1 2021 akan dijalankan secara online. Okey, yang mana kita akan upload di YouTube dan juga di Facebook. Okey, kita akan buat sharing di Facebook, YouTube, insya-Allah atas nama Cikgu Sunarti, dan juga Facebook page atas nama Cikgu Sunarti. So kamu jangan lupa like dan share. Okey, untuk kita sebar luaskan lagi, mungkin ada kawan-kawan kamu terlepas pandang, tak dapat ikuti dan sebagainya. Dan untuk Facebook khusus yang saya buat atas nama saya iaitu Cikgu Sunarti adalah khas untuk murid-murid SMKC, yang mana maklumat-maklumat yang saya akan share di Facebook dan juga channel khas YouTube untuk murid-murid berkaitan dengan unit bimbingan dan kaunseling. Okey, saya akan upload berkaitan dengan bahan-bahan yang berkaitan dengan kesihatan emosi, berkaitan dengan minda sihat, berkaitan dengan kemahiran-kemahiran yang kamu perlu kuasai di peringkat menengah. Okey, untuk maklumat seterusnya dari saya Cikgu Kaunseling, okey, kamu boleh sharing ataupun boleh berkongsi apa saja dengan saya, okey, secara atas talian, yang mana buat masa sekarang kita menggunakan medium Facebook. So kamu boleh PM saya di Facebook page dan kita akan berkomunikasi di situ. Alright, dan untuk orientasi pada kali ini saya akan bawakan pengetua. Kita akan ada ucapan daripada pengetua, kita akan ada ucapan daripada penolong kanan pentadbiran, penolong kanan hal ehwal murid, penolong kanan co-curriculum, dan khusus untuk kamu semua penolong kanan petang iaitu Cikgu Jahari Bentun. Cikgu Jahari Binti Tun. Seperti mana yang kamu sedia maklum, mungkin ada murid-murid yang tak tahu lagi. Okey, sesi petang akan diadakan, murid-murid tingkatan 1 dan tingkatan 2 akan bersekolah di sesi petang. Okey, tetapi untuk masa sekarang kamu semua menjalankan PDPR secara atas talian. Mungkin ada sedikit kesukaran-kesukaran yang kamu lalui, so boleh kongsi dengan saya di medium Facebook page saya iaitu Cikgu Sunarti. Okey, seterusnya kita akan ada juga ucapan khas daripada YDP PIBG khusus untuk kamu semua. Okey, harapan-harapan ibu bapa dengan keadaan pandemik COVID-19 yang melanda bukan saja di Malaysia tapi juga seluruh dunia. So saya dari unit kaunseling sesi petang mengingatkan lagi sekali penjagaan SOP yang dikeluarkan oleh KKM, MKM, penjagaan diri, dan jangan lupa kamu sentiasa cuci tangan. Okey, elakkan keluar tanpa sebarang urusan penting, dan dengan keadaan cuaca kita di Kedah dan Changlun pada hari ini, okey, kita tengok cuaca kita sangat panas. Okey, so kamu tolong minum air banyak, jaga kesihatan diri baik-baik. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya pengetua SMKC Changlun
Puan Zainab binti Yaman. Selamat datang kepada murid tingkatan 1 SMK Si Chang Lun yang telah memilih SMK Si Chang Lun sebagai tempat untuk meneruskan pembelajaran peringkat menengah. Dan terima kasih kepada para waris yang telah memilih sekolah ini sebagai sekolah anak-anak tuan-tuan dan puan-puan. Sebagai pengetua baru, saya ingin mengucapkan selamat berkenalan dan selamat menjadi warga SMK Si Chang Lun. Para waris dan para pelajar, para murid yang dikasihi sekalian, sempena dengan pandemik COVID-19 ini, cabaran, halangan ujian yang kita tempuh sama-sama, kita terpaksa menempuh norma baru dalam pembelajaran harian kita. Dalam sesi program transisi dan majlis wakanai yang dibuat untuk sesi tahun 2021 ini, kita akan memperkenalkan barisan pentadbiran pengurusan, barisan guru-guru yang mengajar murid-murid sekalian dan juga prasarana-prasarana sekolah kepada murid-murid tingkatan 1 sesi 2021. Anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian, murid-murid perlu mengikuti PDPR yang telah disusun oleh guru yang dipertanggungjawabkan untuk anak-anak murid, dan anak-anak pelajar telah diletakkan kelas-kelas yang telah ditetapkan. Okay, saya harap anak-anak pelajar dapat mengikuti sesi pembelajaran melalui medium yang telah digunakan oleh pihak sekolah. Murid-murid tingkatan 1 yang dikasihi sekalian, cikgu harap sesi pembelajaran di sekolah rendah dulu dibawa ke sekolah menengah. Cuma di sekolah menengah kita lebih pendedahan kepada pembelajaran ESK, RBT dan subjek-subjek yang mungkin tidak ada semasa di sekolah rendah dulu. Cuma pandemik COVID ini menghalang anak-anak untuk belajar secara bersemuka. Jadi cikgu harap anak-anak bersabar, kita doa sama-sama agar pandemik ini dapat diselesaikan dan kita dapat bersemuka secara biasa dan berhadapan dengan silibus ataupun sukatan yang sebenarnya di peringkat menengah. Jadi cikgu berharap sangat anak-anak dapat mengikuti kelas-kelas yang telah dibuat oleh guru-guru dengan sepenuh hati dan dapat mengikuti arahan-arahan latihan-latihan secara online, offline ataupun apa-apa saja cara demi untuk memastikan anak-anak pelajar tidak tercicir. Anak-anak murid yang dikasihi sekalian, anak-anak boleh berhubung atau berkomunikasi dengan guru-guru SMK Si Chang Lun melalui medium-medium, antaranya kita ada grup PDPR tingkatan, ikut tingkatan, grup Cakna Waris. Jadi melalui grup-grup ini murid-murid sekalian boleh berkomunikasi dan boleh bertanya, boleh bersemuka kepada guru-guru yang terlibat. Dan para waris juga boleh mendapatkan info-info dalam cakna tersebut. Jawatan kuasa unit bimbingan dan kaunseling sentiasa memantau dan membantu untuk menjaga kesejahteraan emosi dan mental anak-anak murid yang dikasihi sekalian. Jadi tidak ada masalah lah. Saya pasti anak-anak murid SMKC dapat menjaga emosi dengan keadaan normal baru ini. Dan dalam pembelajaran dalam norma baru ini, saya harap murid-murid dapat menjaga kesihatan, ya, menjaga diri, ya, jaga SOP dan kawal pergerakan, stay at home dan sentiasa menjaga kebersihan. Anak-anak murid yang dikasihi sekalian, sebagai pengetua saya sangat mengharapkan anak-anak kuat, ya, menempuh cabaran ini. Sebab kita sedaya upaya untuk membantu murid-murid meneruskan pembelajaran dalam norma baru, dan kita sedaya upaya menggunakan sebarang medium yang boleh kita sampaikan maklumat, sama ada pembelajaran
ataupun info-info lain demi untuk menjaga prestasi, emosi dan kesihatan mental murid-murid SMKC. Jadi marilah kita sama-sama berdoa agar diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan diberi kesihatan yang baik kepada semua guru-guru, warga SMKC, ibu bapa, murid-murid bagi menempuh cabaran COVID-19. Sekian, wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Saya selaku YDP PIBG SMK Jamlun, Zainal Abidin bin Muhammad, ini memberikan sedikit ucapan pada hari ini tentang perkembangan pelajaran dalam masa kita lalui pandemik COVID-19. Jadi dunia pendidikan telah pun berubah sebanyak 360 darjah dengan bermulanya pandemik ini. Dan dunia ekonomi, dunia pelaburan, dunia pendidikan, dunia sosial, semuanya berubah. Maka kita juga sebagai pelajar, sebagai pendidik juga perlulah kita sesuai diri kita dengan keadaan ini yang agak rasa rumit. Jadi saya selaku YDP PIBG memandang perkara ini adalah perkara penting tentang masa depan anak bangsa kita. Jadi pada hari ini, kalau ikut kebiasaannya pelajar datang ke sekolah pada awal tahun, tiba-tiba kali ini mereka tinggal di rumah dengan keluarga, tak dapat datang ke sekolah. Pelajaran berlangsung di rumah dengan pertolongan keluarga dan guru-guru. Namun demikian, saya ucap tahniah syabas kepada warga guru dan warga pengurusan SMK Changlun, sebab sehingga ini kita dapati PDP secara talian, PDPR secara ini berjalan dengan cukup lancar, walaupun bukan secara semuka. Melalui alam maya, saya lihat persediaan pihak sekolah ni cukup merangsangkan lah. So, saya tahniah kepada seluruh warga SMK Changlun. Dan kami dari segi waris rasa amat berpuas hati setakat hari ini. Tak ada sebarang masalah yang timbul. Jadi di sini ingin saya tegaskan tentang peranan waris terutamanya, di mana pihak sekolah telah pun lakukan yang terbaik. Dan kita selaku waris perlu mengambil peranan yang besar, sebab hari ini anak-anak kita ada di rumah. Zaman dulu datang ke sekolah dari pukul 7 pagi hingga pukul 2 petang di sekolah, tapi hari ini di rumah kita setiap waktu, setiap masa. Maka di sini tugasan kita selaku ibu bapa perlu ambil berat, ibu bapa, adik-beradik dan juga masyarakat perlu berikan perhatian yang serius. Pertama kalinya ingin saya tekankan, ibu dan ayah perlu menguasai aspek teknikal PDPR. Mereka perlu mengetahui sikit sebanyak tentang apa itu PDPR, pelaksanaannya, di mana kita minta ibu bapa dan ahli keluarga mengambil berat. Di mana pada kali ini pelajar-pelajar duduk di rumah tanpa bimbingan guru-guru di rumah, cuma mak dan ayahnya dan adik-beradiknya, masyarakat akan berikan perhatian. Sebab itu kita perlu ambil berat. Jadi yang pertamanya kita kena sediakan peranti yang sesuai, seperti komputer, komputer riba, tablet yang kita rasa cukup sesuai untuk pelajaran ini. Tanpa peranti ini, saya yakinlah, optimis, tak akan berlaku PDPR. Jadi kita akan buang masa anak-anak kita di rumah tanpa kawalan kita. Jadi peranan mak dan ayah ni perlulah sediakan peranti-peranti yang sesuai untuk anak kita. Kemudian juga kita juga perlu pastikan capaian internet perlu ada. Dan mak dan ayah mungkin perlu keluarkan sedikit bajet untuk carikan peranti, untuk bayarkan bil-bil internet dan berikutnya, mungkin kena ada bajet yang berasingan untuk itu. Kemudian juga
dari segi pendaftaran akaun Google, kena bantu anak kita. Akaun Google, kita kena daftar. Mencari subjek dalam Google Classroom, kita kena tolong anak kita. Melayari cikgu tube. Dan juga kita kena faham juga bahan dalam delima. Delima ni bermaksud Digital Educational Learning Initiative Malaysia. Di sini satu, orang kata, satu halaman yang kita boleh teroka untuk mencari ilmu-ilmu yang sesuai dengan anak-anak kita. Jadi mak dan ayah perlulah mempelajari semua ini. Kemudian juga ibu dan ayah perlu melakukan masa sikit, adakan jadual yang sesuai untuk anak-anak kita. Jadual anak-anak kita, jadual kita, jadual kita kerja. Kalau mak ayah work at home, work from home, tak apa, tak ada masalah. Ha, boleh bantu mereka. Yang tu pun mak dan ayah kalau work from home pun mereka perlulah ada masa untuk masak, untuk anak-anak, untuk anak-anak yang lain, untuk aktiviti. Mereka ada masa, mereka kena perlu susun atur jadual yang terbaik untuk anak-anak kita. Kemudian juga kerjasama daripada pihak sekolah itu penting. Jadi kita mak dan ayah perlu bantu pihak sekolah. Kita kena committed dengan pihak sekolah dan guru-guru bagi setiap subjek. Kemungkinan ada guru kata ada bahan-bahan yang perlu kita ambil daripada sekolah, mak dan ayah perlu pergi jumpa guru-guru subjek tersebut, bahan-bahan tersebut bagi anak-anak kita untuk disiapkan kemudian kembalikan kepada sekolah. Ini juga perlu kita lakukan. Saya dapati ada sebuah sekolah di kawasan kita juga, mereka sediakan what they call the basket knowledge tu, di mana dia letakkan bahan-bahan soalan latihan. Ibu ayah datang ke sekolah, ke bilik guru, ambil bahan itu, hantar pada anak-anak. Kemudian lepas cukup masa, mereka hantar balik di basket yang tersebut. Ini juga boleh bantu dari segi PDPR kita. Dan juga yang paling utama sekali, struktur kewangan keluarga. Hari ini saya nak sebutkan lagi sekali lah. Yang ni saya dapati hari ini ramai juga ibu dan ayah ni kekangan kewangan cukup kuat. Kalau yang kerja kerajaan, tak apalah. Yang kerja secara sendiri, yang berniaga, dan berniaga hari ini kedai pun dah tak ada, dah beroperasi, kena buat secara COD dan mereka rasa sikit keperitan untuk mencari sumber kewangan. Sebab itu kita perlu belanja pada yang utama dulu. Mana yang penting untuk pendidikan, kita berikan tumpuan lah. Yang mana yang tak perlu, kita just kita abaikan dulu. Jadi struktur kewangan keluarga perlu kita perbaiki. Kemudian yang utama satu lagi yang saya sebutkan sini, anak-anak perlu ada ruang pembelajaran yang kondusif dan sesuai. Sebagai contoh, dalam Google Meet ataupun Zoom Classroom ni, kita perlukan kelas suasana yang kondusif, tiada ada gangguan adik-adik, kan? Di mana anak-anak perlu fokus sepenuh-penuhnya, tak ada gangguan bunyi dan berikutnya. Jadi kita cari tempat yang sesuai, bilik yang kecil untuk mereka adakan Google Meet dengan guru-guru mereka dan juga Google Classroom. Jadi kita perlu mencari tempat yang sesuai, classroom yang sesuai, bilik yang sesuai mereka. Jadi akhir kata, saya nak kata satu benda lain sini, iaitu apa pun dalam hidup kita ni yang kita nak kena pentingkan adalah kerjasama daripada waris, sekolah, untuk kita jayakan PDPR ini. Kalau tidak, kalau tak kerjasama antara guru-guru dengan waris-waris, tidak mungkin boleh berjaya PDPR ini. Dan kita kena ingat masalah COVID ini entah bila akan akhir, kita tak tahu lagi. Sebab itu kita perlukan mindset kita. Kita kena siap sedia. Kita kena get ready untuk kita lalui hidup dan bidang pendidikan dalam keadaan alam maya ini. Jadi akhir kata, pelaksanaan PDPR tidak akan berjaya sepenuhnya tanpa kerjasama holistik daripada semua pihak yang terlibat, sama ada pihak atasan seperti KPM, JPN, PPD, sehinggalah kepada pihak sekolah, guru, ibu bapa atau penjaga dan komuniti secara keseluruhannya. Jadi saya doakan agar PDPR kita jalan lancar. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam SMK Changlun. Yang berusaha, Puan Zainab binti Yaman, Pengetua SMK Changlun. Yang saya hormati, Barisan Penolong-Penolong Kanan SMK Changlun, Guru-guru kanan, Guru-guru bimbingan dan kaunseling, Guru-guru, para ibu bapa dan anak-anak murid yang dikasihi sekalian. Saya, Puan Jahari binti Tun, selaku penolong kanan petang, mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada semua ibu bapa yang telah memilih SMK Changlun sebagai wadah pendidikan untuk anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sehubungan dengan hari orientasi secara alam maya, bagi tingkatan 1 tahun 2021, saya mengalu-alukan semua murid-murid tingkatan 1 ke SMK Changlun. Sebagai info pengenalan, di sini saya paparkan bilangan guru-guru sesi petang. Untuk sesi petang, kita ada seramai 31 orang guru yang terdiri daripada 10 orang guru lelaki dan 21 orang guru perempuan. Manakala murid pula, kita ada seramai 483 orang murid yang terdiri daripada 207 orang murid tingkatan 2 dan 276 orang murid tingkatan 1. Walau bagaimanapun, bilangan murid ini akan sentiasa berubah bergantung kepada kemasukan dan pertukaran murid-murid yang akan diuruskan oleh penyelia tingkatan 1 iaitu Cikgu Nurfiza binti Ramli dan penyelia tingkatan 2 Cikgu Afidah binti Ahmad. Seterusnya, kita lihat pula kepada agihan murid tingkatan 2 mengikut kelas. Bagi kelas 2 Arif, kita ada seramai 18 orang murid. Kelas 2 Bestari, seramai 21 orang. 2 Cemerlang, 33 orang. 2 Dinamik, 27 orang. 2 Elit, 26 orang. 2 Fokus, 27 orang. 2 Gemilang, 29 orang. Dan seterusnya 2 Harapan, 26 orang. Yang menjadi jumlah keseluruhannya ialah seramai 207 orang. Seterusnya kita lihat pula bilangan murid mengikut kelas bagi tingkatan 1. Bagi kelas 1 Arif, kita ada seramai 29 orang. 1 Bestari, 37 orang. 1 Cemerlang, 38 orang. 1 Dinamik, 35 orang. 1 Elit, 35 orang. 1 Fokus, 33 orang. 1 Gemilang, 37 orang. Dan seterusnya 1 Harapan, 32 orang. Menjadikan jumlah semua murid tingkatan 1 adalah seramai 276 orang. Seterusnya kita lihat pula kepada guru-guru kelas ya. Bagi kelas Arif tingkatan 1 Arif ialah Cikgu Siti Nurziatu Amra binti Ahmad. Manakala bagi tingkatan 2 Arif, guru kelas ialah Cikgu Birda Suzlinda binti Muhammad. Manakala bagi kelas 1 Bestari, guru kelas ialah Ustazah Hasanah binti Muhammad Syukri. Dan bagi 2 Bestari, guru kelas ialah Cikgu Nurahimi binti Cik Azmi. Bagi kelas 1 Cemerlang, guru kelas ialah Cikgu Rohani binti Khalid. Dan bagi 2 Cemerlang, guru kelas ialah Cikgu Nurhazwani binti Muhammad Azali. Bagi kelas 1 Dinamik, guru kelas ialah Ustazah Bushra binti Baharum. Manakala bagi 2 Dinamik, guru kelas ialah Cikgu Wan Muhammad Bukaki bin Wan Daud. Guru kelas bagi 1 Elit pula ialah Cikgu Jamili bin Hassan. Dan bagi kelas 2 Elit ialah Cikgu Rosmawati binti Syari. Bagi kelas 1 Fokus, guru kelas ialah Cikgu Fazliza binti Zakaria. Dan bagi kelas 2 Fokus, guru kelas ialah Cikgu Muhammad bin Masri. Bagi kelas 1 Gemilang, guru kelas ialah Cikgu Arif bin Hamdani. Dan bagi kelas 2 Gemilang, guru kelas ialah Cikgu Wan Azama binti Wan Sulaiman. Dan kelas yang terakhir itu 1 Harapan, guru kelas ialah Ustazah Nur Aziah binti Makca. Dan kelas 2 Harapan, guru kelas ialah Cikgu Afidah binti Ahmad yang juga merupakan penyelia tingkatan 2. Sekiranya murid-murid ada sebarang masalah, bolehlah berhubung dengan guru-guru kelas melalui grup WhatsApp kelas yang telah diwujudkan mulai dari 20 hari 1 lagi.
Grup kelas ini juga berfungsi untuk pembelajaran di rumah ataupun PDPR secara online. Ini saya amat berharap semua waris dapat menyediakan peralatan ataupun peranti seperti komputer, handphone untuk melancarkan PDPR anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di sini saya paparkan jadual PDPR untuk makluman pewaris dan anak-anak murid sekalian. Rasanya semua guru kelas telah pun update dalam grup WhatsApp kelas masing-masing. Seterusnya, sekiranya murid-murid telah diizinkan datang ke sekolah, maka sesi petang akan bermula pada jam 1.30 petang dan pulang pada jam 6 petang. Berikut cikgu terangkan sedikit ya. Apabila kamu datang 1.30 tengah petang, kamu masuk ikut pintu pagar B, naik tangga dan menuju ke kantin. Di kantin kamu akan ambil suhu dan ingat suhu, dan seterusnya duduk di kerusi sehingga diarahkan ke kelas dan catat suhu semasa berada di dalam kelas. Dan apabila tiba waktu balik, itu pukul 6 petang, semua murid balik mengikut pintu utama, iaitu pintu pagar A. Seterusnya cikgu nak ingatkan tentang kedudukan kelas ya. Bagi tingkatan 1, semua kelas tingkatan 1 akan berada di blok C, manakala bagi tingkatan 2, semua kelas tingkatan 2 berada di blok D. Akhir kata, segala yang berkaitan dengan kurikulum, hal ehwal murid, kurikulum akan diterangkan secara mendalam oleh penolong kanan-penolong kanan sebentar lagi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Dipanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dalam keadaan kita menghadapi pandemik COVID-19, sekolah masih boleh beroperasi dan anak-anak pelajar masih perlu meneruskan pembelajaran walaupun di rumah. Anak-anak pelajar yang dirahmati Allah sekalian, untuk sekolah menengah Changlun mempunyai 8 kelas bermula dengan kelas 1 Arif, 1 Bestari, 1 Cemerlang, 1 Dinamik, 1 Elit, 1 Fokus, 1 Gemilang dan 1 Harapan. Selamat datang ke Sekolah Menengah Changlun dan memilih Sekolah Menengah Kemasan Changlun sebagai destinasi meneruskan pembelajaran anak-anak semua. Seperti mana yang saya katakan tadi, di sekolah ini ada 8 buah kelas. Jika anak-anak terpilih di mana-mana kelas pun tidak mengapa, kerana cikgu mengajar pada tahap penguasaan kesungguhan yang sama. Sebab kita mencampurkan semua tahap keboleh upayaan anak-anak pelajar. Kita tidak meletakkan anak-anak pelajar yang cemerlang di 1A misalnya, ataupun yang kurang cemerlang di 1F misalnya. Semuanya sama. Jika anak-anak pelajar diletakkan di mana-mana kelas pun, jika kita mempunyai keazaman, kesungguhan yang kuat dan jitu, insya-Allah kita boleh berjaya. Ingin saya jelaskan di sini, di Sekolah Menengah Kebangsaan Changlun, kita ada 3 aliran ataupun pakej pembelajaran. Untuk 1 Arif dipanggil kelas aliran agama atau KAA. Untuk kelas ini, para pelajar yang berjaya menduduki kelas ini adalah anak-anak pelajar yang terpilih oleh
pejabat pendidikan daerah Kubang Pasu. Jika bukanlah di pihak sekolah yang membuat penetapan untuk menduduki kelas ini. Namun jika anak-anak pelajar mempunyai kebolehan dan sangat berminat untuk kelas ini, bolehlah memohon dan membuat rayuan. Namun untuk keputusan akhir sama ada berjaya atau tidak menduduki kelas ini terpulang kepada PPD Kubang Pasu. Itu aliran yang pertama. Yang kedua, pakejnya ialah pakej yang membezakan di antara pelajar aliran asas sains komputer dan RBT atau reka bentuk teknologi. Kita ada tiga kelas yang melibatkan subjek ASK ataupun asas sains komputer, dan lima kelas lagi ialah RBT atau reka bentuk teknologi. Anak-anak pelajar yang dirahmati Allah sekalian, tadi cikgu ada sebut untuk kelas aliran agama atau KAA. Untuk kelas ini, anak-anak pelajar perlu belajar 12 mata pelajaran. Berbanding ketika kita di sekolah rendah atau sekolah kebangsaan dahulu, hanya belajar 5 atau 6 mata pelajaran sahaja. Ataupun mungkin 7 untuk pelajar daripada aliran Cina dan Tamil. Untuk kelas KAA, ada 12 mata pelajaran yang ditawarkan, iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Bahasa Arab, Matematik, Sains, Sejarah, Geografi, Pendidikan Islam, Asas Sains Komputer, Pendidikan Jasmani dan Kesihatan, Pendidikan Seni Visual, dan Kelas Kemahiran Al-Quran. Ini yang membezakan kelas ini daripada kelas-kelas yang lain, iaitu ada dua subjek, iaitu Bahasa Arab dan Kelas Kemahiran Quran. Untuk yang mengambil kelas ini, cikgu nasihatkan supaya kamu kekal sehinggalah ke tingkatan 3. Jangan bila tingkatan 2 kamu nak tukar pakej pergi ke kelas B, contohnya yang ada asas sains komputer, ataupun yang ada reka bentuk teknologi, dan tak mahu dah kelas ini, tak mahu belajar bahasa Arab dan kelas kemahiran Al-Quran. Cikgu minta sangat-sangat jika kamu terpilih di kelas KAA ini, teruslah sehingga kamu mengambil PT3 pun pada pakej kelas ini. Sebab potensinya untuk memilih aliran semasa naik ke tempat adalah lebih besar. Begitu jugalah bila kamu sudah tamat pengajian di sekolah menengah calon ini, boleh memilih aliran ataupun kerjaya yang lebih luas apabila berada di aliran ini. Baik, kelas yang kedua ialah kelas satu bestari, satu dinamik. Maaf saya, satu bestari dan satu cemerlang, ya, yang menawarkan dua subjek asas berbanding dengan 5 kelas yang lain, iaitu asas sains komputer berbanding dengan kelas 5 dinamik, elit, fokus, gemilang dan harapan. Mereka belajar RBT ataupun reka bentuk teknologi. Saya ulang sekali lagi, bagi yang berada di kelas 1B dan 1 cemerlang, iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik, Sains, Sejarah, Geografi, Pendidikan Islam, Asas Sains Komputer, Pendidikan Jasmani dan Kesihatan, dan Pendidikan Visual. Cuma di kelas 1 cemerlang, kita tambah lagi 2 subjek, iaitu anak-anak pelajar boleh pilih Bahasa Cina atau Bahasa Tamil. Ini juga bermaksud anak-anak pelajar daripada bukan yang beragama Islam akan berada di kelas 1 cemerlang atau kelas 1 gemilang. Sebab ada 2 kelas ini yang menawarkan mata pelajaran Bahasa Cina dan Bahasa Tamil. Untuk satu dinamik, satu elit, satu fokus, satu gemilang dan satu harapan,
semua seperti subjek atas, cuma yang berbezanya ialah reka bentuk teknologi atau RDT. Anak-anak pelajar yang dirahmati Allah sekalian, pakej yang ditawarkan di Sekolah Menengah Kebangsaan Changlun adalah sama dengan semua sekolah aliran perdana negara kita. Cuma barangkali yang lebih ditawarkan di sini ialah apabila ada kelas KAA, iaitu kelas aliran agama yang menawarkan seperti mana yang saya katakan tadi, iaitu bahasa Arab dan kelas kemahiran Quran. Ini akan dibawa berterusan hinggalah ke tingkatan 2 dan tingkatan 3. Pertama, anak-anak pelajar akan dinilai dalam peperiksaan pusat, iaitu PT3. Yang ini soalannya diselaraskan di peringkat kebangsaan, tetapi pengenalan peperiksaan serta pentafsiran itu dilakukan oleh pihak sekolah. Okay, yang pertama ialah PT3. Yang kedua ialah PBD, iaitu pentafsiran bilik darjah. Yang ini akan dinilai daripada anak-anak pelajar tingkatan satu lagi. Dia ada bentuk skornya ialah band. Pelajar, anak-anak pelajar yang hebat akan dinilai mungkin mendapat band 6 atau sehinggalah ke band 1. Mungkin puratanya mungkin 4, 5 ataupun juga 6 barangkali jika cemerlang. Band ini akan dibawa berterusan sehingga ke tingkatan 2 dan tingkatan 3. Dan akhirnya bentuk pelaporan akan dikeluarkan, dipanggil PBD. Yang ini satu pelaporan. PT3 tadi satu pelaporan, pelaporan yang kedua ialah PBD, pentafsiran bilik darjah. Jadi anak-anak pelajar mesti berusaha sungguh-sungguh untuk mencapai band yang tertinggi, iaitu 6, supaya pelaporan kita yang terakhir itu kita tergolong dalam pelajar-pelajar yang cemerlang. Yang ketiga ialah PAJSK, iaitu pentafsiran aktiviti jasmani, sukan dan co-curriculum. Ini juga akan dibawa daripada tingkatan 1. Jika anak pelajar mungkin menjadi pengerusi atau net pengerusi, fiusa, sekalipun ahli biasa yang aktif, akan dibawa sehingga tingkatan 3. Akan ditafsir bagi setiap penggal, bagi setiap tahun selama 3 tahun. Jadi anak pelajar tidak boleh berkata, nantilah masa tingkatan 3 baru nak ulun sungguh-sungguh. Sedangkan pentafsiran ini akan bermula daripada tingkatan 1 hinggalah berakhir tingkatan 3. Malah sebenarnya PJSK ini akan dibawa sehingga ke tingkatan 5, iaitu nilai aktiviti core curriculum bersamaan 10% daripada keseluruhan. Yang ini akademik 90%, aktiviti core curriculum 10%. Tetapi semasa tingkatan 3 dah dikeluarkan satu pelaporan dipanggil PAJSK. Yang keempat ialah psikometrik. Pelaporan ini dalam bentuk satu ujian, juga satu ujian, kemudian dia akan lapor kecenderungan, minat dan sasiah anak pelajar. Anak pelajar mungkin cenderung dari segi aktiviti seni, mungkin cenderung dari segi matematik. Semuanya akan ditafsir dan dilapor dalam ujian psikometrik. Ini juga penting untuk menentukan aliran yang akan kita pilih semasa di tingkatan 4 nanti. Sama ada kita nak pilih aliran STEM A, iaitu sains tulen, STEM B, mungkin sains teknologi, juga STEM C ataupun kemanusiaan. Yang ini penting, yang ini sangat penting dari segi psikometrik. Ini juga satu aspek yang baru yang diberi penekanan oleh kerajaan untuk dibuat penilaian ke atas anak-anak pelajar. Dan yang kelima iaitu SEGA. SEGA ialah untuk memastikan anak-anak pelajar kekal aktif, berdaya saing, mempunyai berat badan yang ideal yang sesuai dengan ketinggian anak-anak pelajar. Jika berat kita mungkin obesiti atau terlalu gemuk, guru-guru akan memberi bimbingan bagaimana cara nak menurunkan berat badan. Saya ingat itu saja dari saya sebagai PK pentadbiran untuk menerangkan tentang akademik
menengah rendah dahulu daripada 1 hingga tingkatan 3. Sehingga itu saja, selamat menyertai dan menjadi warga SMKC, belajar sungguh-sungguh, kita balas jasa mak dan ayah. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu ucapkan selamat datang kepada murid-murid tingkatan 1 ke Sekolah Menengah Kebangsaan Changlun. Cikgu adalah Cikgu Khairun Wahida. Okey. Cikgu adalah penolong kanan hal ehwal murid bagi Sekolah Menengah Kebangsaan Changlun. Cikgu rasa kalau sinonim dengan PKM ni kadang-kadang pelajar takut kan. Okey, jangan takut, cikgu biasa saja. Okey, cikgu akan menerangkan kepada murid-murid, okey, bidang di bawah cikgu, okey, di bawah hal ehwal murid, okey, antaranya adalah termasuklah disiplin, okey, kebajikan, SPBT, keselamatan, pendidikan pencegahan dada, okey, sifar ponteng, ziarah capna dan juga sumur. Okey, untuk dalam keadaan sekarang, cikgu tidak mahu bercakap dalam banyak aspek. Cikgu hanya nak menekankan dalam 3 aspek sahaja. Okey, aspek pertama cikgu nak masuk ialah tentang keselamatan. Okey, jawatankuasa, iaitu keselamatan. Okey, sebagaimana awak ketahui dengan keadaan pandemik sekarang, okey, PDPR berlaku, awak di rumah, cikgu berada di stesen masing-masing kan. So cikgu nak minta semua pelajar akur, okey, dengan jadual masing-masing, okey, ikut PDP yang telah ditetapkan. Okey, sepatutnya murid-murid masuk pada 20 hari bulan, okey, dah excited nak masuk sekolah menengah, tapi tak dapat nak buat macam mana sebab keadaan COVID-19 yang makin naik. Okey, jadi bila masuk nanti, okey, cikgu rasa murid-murid tak rasa lain sebab sama juga dengan masa murid-murid di sekolah rendah. Okey, kedudukan meja murid-murid adalah dalam keadaan yang jarak. Okey, so di sini cikgu nak tekankan kepada murid-murid tentang 3S. Okey, cikgu yakin murid-murid tahu. Okey, sesak, okey, apa lagi? Sempit dan sembang kan. So apa yang cikgu nak tekankan di sini ialah nanti bila awak masuk ke sekolah dan masuk ke kelas masing-masing, elak daripada sembang dekat-dekat. Okey, elak daripada duduk kawasan yang sempit atau awak suka nak pada tempat-tempat yang sesak. Maksud cikgu awak berkumpul, okey, di satu meja nak bersembang, okey, elakkan daripada tu. Dan bila makan pun sama juga macam awak di sekolah rendah, okey, makan beli di kantin, bawa naik ke kelas dan makan di kelas, tak ada lagi meja di kantin. Okey, kemudian dari segi pemakaian mask, okey, ataupun pelitup muka. Okey, kalau tahun lepas awak masih lagi boleh dalam sekolah tak pakai, tapi mulai tahun 2021 awak wajib, okey, pakai mask sepanjang awak berada di sekolah. Okey, wajiblah. Okey, dan pakai hand sanitizer. Cikgu yakin awak ada kat rumah. Okey, tapi tak ada masalah. Di kelas kita, setiap kelas disediakan hand sanitizer untuk keselamatan. Dan sentiasa basuh tangan. Maksudnya kalau awak nak makan, awak tak susah nak turun ke tandas ke. Sebab di sekolah kita, kalau awak datang nanti, setiap aras bangunan ada sinki. Okey, ada 2 hingga 3 sinki setiap aras. So kalau awak nak makan, awak boleh basuh tangan saja di sinki. Okey, skop yang kedua yang cikgu nak highlight kepada murid-murid ialah bidang kebajikan. Okey, di bawah kebajikan ada banyak cabang. Okey, yang pertama ialah tentang bantuan awal persekolahan. Cikgu yakin ibu bapa awak, okey, dah
pun mengambil bantuan awal persekolahan yang mana yang layak sahaja, okey, berdasarkan kepada pendapatan. Yang seterusnya ialah biasiswa. Okey, murid-murid yang layak, okey, boleh memohon biasiswa, di mana biasiswa ni diuruskan kalau cikgu petang nanti awak kena kenallah dengan cikgu Afidah Ahmad. Okey, bagi kalau awak tak jumpa, awak boleh jumpa juga ketua guru biasiswa ialah Cikgu Siti Rakia. Terusnya ialah KUAM. Okey, KUAM ni ialah kumpulan wang amanah pelajar miskin, yang mana kalau awak mempunyai kelayakan, awak boleh berjumpa dengan Cikgu Nur Hafizah Ramli. Okey, cikgu petang. KUAM ni hanyalah untuk murid-murid tingkatan 1 sahaja. Okey, dan seterusnya di bawah jawatan kuasa kebajikan kita ada juga zakat, yang mana duit zakat ni diturunkan kepada sekolah untuk digunakan kepada murid-murid dalam pelbagai sudut aspek lah. So antaranya termasuklah boleh membantu murid-murid. Kalau yang ni untuk murid petang boleh bertemu dengan Ustazah Bushra. Okey, Ustazah Bushra yang akan menguruskan. Kalau pagi mungkin boleh bertemu dengan Ustazah Siti Hasmani. Dan yang terakhir di bawah kebajikan, okey, kita juga mempunyai sumbangan, mendapat sumbangan-sumbangan luar, okey, dari NGO dan sebagainya. Okey, dan contohnya termasuklah sumbangan spek mata. Jadi kalau murid-murid menghadapi masalah penglihatan, boleh berjumpa dengan Cikgu Nur Hafizah Ramli, okey, sebagai penyelia tingkatan. Okey, dan skop yang terakhir yang cikgu akan highlight di sini ialah tentang SPBT. Kalau SPBT mudahnya awak ingat iaitu buku teks. Okey, dan pada awak dah pun menerima buku teks, okey, yang mana telah diserahkan pada minggu lepas. Dan sekiranya ada di antara pelajar-pelajar yang belum lagi mengambil buku teks, mungkin disebabkan waris mempunyai masalah atau hal-hal yang lain, okey, kita akan maklumkan, okey, cikgu akan maklumkan dalam grup-grup guru tingkatan nanti, okey, bila boleh ambil. Dan cikgu nak ingatkan pada yang dah ambil, awak wajib balut buku teks. Okey, cikgu tegaskan, wajib, okey, balut buku teks. Dan jika awak datang ke sekolah dan cikgu nampak dan cikgu dapati buku teks tidak dibalut, cikgu akan denda awak. Okey, baik, cikgu rasa itu saja yang nak cikgu cakap, dan cikgu ucapkan selamat datang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali cikgu ucapkan selamat datang kepada murid-murid ke sekolah menengah, sekolah menengah Canlun, menjadi warga negara SMKC. Dialu-alukan kedatangan anak murid sekalian. Okey, memandangkan kita tahun ini menghadapi masalah musibah COVID-19, jadi perjumpaan secara bersemuka tidak dibenarkan, jadi terpaksalah kita berjumpa secara maya. Baik, sebelum itu cikgu kenalkan nama cikgu. Nama cikgu Sarwati Binti Ahmad. Jawatan cikgu di sekolah di SMKC adalah Belum Kanan Co-Curriculum. Dan tujuan kita berjumpa pada hari ini secara maya adalah untuk menerangkan sebuah sikit tentang aktiviti co-curriculum di SMKC. Baik, so, cikgu akan terangkan serba ringkas berkaitan dengan aktiviti co-curriculum di SMKC. Seperti mana kamu di sekolah rendah dulu, kita ada tiga bidang, tiga unit, iaitu kita ada badan reform, kelab persatuan dan sukan permainan. Okay. Dalam badan reform, kita, sekolah kita mempunyai kadet polis, KRS, bomba, pertahanan awam, tapi hanya untuk tingkatan 6 saja ini. Kemudian kita ada pandu putri, putri Islam, pengakap, bola sabit, taekwondo dan silat gayung. Manakala untuk kelab persatuan, kita ada 23 kelab persatuan. Cikgu tak senaraikan semualah. Di antaranya kelab persatuan, kita ada persatuan bahasa Inggeris, persatuan bahasa Melayu dan sastra, kita ada persatuan sayur rumah tangga, kita ada STEM, kita ada RBT, kita ada fotografi dan di antaranya lagi lah.
Dan untuk permainan pula, kita ada softball yang merupakan sukan jadi bintara sekolah kita. Kita ada hoki, kita ada sepak takraw, bola baling, bola tampar, bola jaring, bola sepak, catur, badminton, petang, bola keranjang. Dan satu persatuan kelab yang baru, pasukan yang baru, itu pasukan olahraga. Okay. Jadi bagi tiga-tiga bidang ini, semua murid wajib menganggotai satu bagi setiap unit. Okay. Jadi maknanya kita ada tiga unit lah. Setiap murid akan menyertai setiap bidang tu, satu mesti sertai. Okay. Sebelum ni kita, sebelum berlakunya COVID, musibah COVID, kita ada perjumpaan secara bersemuka. Okey, kita berdasarkan pengalaman-pengalaman lepas, kita tengok perjumpaan kita akan adakan setiap hari Rabu. Seperti mana kamu pun tahu, sekolah rendah setiap hari Rabu merupakan hari co-curriculum. Sama juga sekolah menengah, kita hari Rabu adalah hari co-curriculum. Perjumpaan kita pada jam 12.30 sehingga 1.30 petang. Okey. Pakaian untuk hari Rabu, pakaian adalah pakaian uniform, badan beruniform yang lengkap. Ataupun jika kamu nak pakai t-shirt, t-shirt uniform bersama dengan, mesti disertakan dengan seluar hitam ya, t-shirt dan seluar selek hitam. Dan setiap kali perjumpaan adalah wajib, kehadirannya adalah wajib. Dan penyertaan ini adalah penting kerana penyertaan dan kehadiran kamu itu akan diambil markah dalam PAJSK. Cikgu ringkaskan sikit berkaitan dengan PAJSK. Jadi setiap kali perjumpaan, kehadiran akan dikira kehadiran sepanjang tahun untuk perjumpaan co-curriculum ini dikira sebagai 40%, maka diambil sebanyak 40%. Penyertaan kamu dalam pertandingan kamu dikira sebagai 20%. Jawatan dalam persatuan 10%. Pencapaian 20%. Komitmen 10%. Dan khidmat sumbangan 10%. Okay. Jadi untuk mendapat grade A, maknanya kehadiran itu adalah amat penting ya. Kehadiran setiap kali perjumpaan itu, kehadiran adalah penting. Dan setiap kali perjumpaan itu hendaklah dibawa bersama buku untuk ditandatangani oleh guru sebagai bukti kehadiran kamu. Okay. Di PAJSK ini amat penting ya, sebab markah PAJSK ini dikira daripada tingkatan 1 sehinggalah ke tingkatan 5. Dan 10% perpakaian ini akan diambil kira untuk kamu menyambungkan pelajar, menyambung pelajar ke institusi pengajian tinggi ataupun selepas tingkatan 3 untuk masuk ke sekolah SBP, maka PAJSK ini adalah amat penting. Jadi juga harap kamu semua dapat beri komitmen yang penting dalam co-curriculum, sepanjang kamu bagi komitmen ini dalam akademik. Jadi kedua-duanya kena adalah seimbang ya. Okey, seperti mana yang kita ketahui sekarang ini adalah musim COVID. Kita musim COVID, musibah COVID. Arahan daripada KPM, perjumpaan secara bersemuka tidak dibenarkan. Untuk masa, buat masa sekarang lah, untuk masa akan datang, kita tunggu arahan daripada KPM lah. Jadi sekiranya perjumpaan secara bersemuka masih tidak dapat dijalankan, kamu, kita akan adakan juga aktiviti co-curriculum secara online. Jadi diminta anak-anak murid semua sentiasa alert, peka dengan grup-grup kelas, kerana setiap pertandingan itu akan dimasukkan dalam grup kelas. Jadi penyertaan kamu ke dalam pertandingan online itu akan juga dikira sebagai kehadiran. Akhir sekali, cikgu harapkan semua anak murid dapat bekerjasama yang padu untuk kecemerlangan SMKC. Sekian, terima kasih.
Alhamdulillah kita dapat menjayakan sesi orientasi secara online bagi murid-murid tingkatan 1 sesi 2021. Dalam suasana hari ini, kita ini saja pilihan yang kita ada untuk memberi sedikit info berkaitan dengan sekolah, berkaitan dengan PDPR, berkaitan dengan co-curriculum, berkaitan dengan HEM, yang mana HEM melibatkan kebajikan, melibatkan buku teks dan lain-lain. Okey, sekiranya murid-murid ada sebarang kemusykilan boleh ataupun sebarang persoalan, boleh PM saya di Facebook Cikgu Sunarti. Terima kasih.